Salam sejahtera, murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap semua murid sihat dan ceria. Saya, Cikgu Azin Nur Akhtar binti Nabir, guru kimia dari Sekolah Sultan Alamsyah Putrajaya. Pada hari ini, cikgu akan menerangkan tentang nilai pH, subtopik dalam bab 6, asid, bas dan garam, kimia tingkatan 4. Di akhir pembelajaran ini, murid-murid akan dapat pertama, menyatakan maksud pH dan kegunaannya. Kedua, menghitung nilai pH asid dan alkali. Dan ketiga, mengeksperimen untuk mengkaji nilai pH dengan kepekatan ion hidrogen dan kepekatan ion hidroksida. Sebelum cikgu memulakan pembelajaran pada hari ini, pastikan kamu semua sudah bersedia dengan buku teks, buku catatan dan alat tulis. Adakah kamu sudah bersedia? Jom kita mulakan. Tahukah murid-murid, kebanyakan bahan yang dijumpai dan kita gunakan dalam kehidupan harian kita mengandungi asid dan alkali? Cuba murid-murid lihat gambar ini. Lemon, pH 2. Soda penaik, pH 9. Susu, pH 6. Dan sabun, pH 12. Dengan menggunakan nilai pH, bolehkah kamu semua mengenal pasti bahan manakah yang berasid dan bahan manakah yang beralkali? Tidak boleh? Tidak mengapa, murid-murid. Ini kerana kamu semua belum mengetahui apakah perkaitan nilai pH dengan keasidan dan kealkalian bahan. Tahukah, murid-murid, apa itu nilai pH? Ya, nilai pH merupakan skala angka 0 sehingga 14 yang digunakan untuk menunjukkan keasidan atau kealkalian sesuatu larutan aqueous. Baiklah, murid-murid, mari kita lihat rajah skala pH. Skala pH mempunyai julat pH daripada 0 sehingga 14. Setiap nilai pH ini mempunyai warna yang berbeza-beza seperti yang kamu perhatikan pada rajah skala pH. Contoh, merah, jingga, kuning, hijau, biru dan ungu. Nilai pH 7 menunjukkan larutan tersebut adalah neutral. Bagi larutan yang mempunyai nilai pH kurang daripada 7 merupakan larutan berasid. Manakala, larutan yang mempunyai nilai pH lebih daripada 7 adalah beralkali. Murid-murid, apakah perkaitan antara nilai pH dengan darjah keasidan asid dan kealkalian sesuatu larutan? Ya, nilai pH yang menghampiri nilai sifar menunjukkan larutan tersebut semakin berasid. Manakala, nilai pH yang menghampiri nilai 14 menunjukkan larutan itu semakin beralkali. Ha, sekarang kamu fahamkan bagaimana hendak menggunakan nilai pH untuk menentukan bahan berasid dan bahan beralkali? Bagus, murid-murid. Mari kita lihat semula gambar yang menunjukkan nilai pH bagi lemon, soda penaik, susu dan sabun. Sekarang, dengan menggunakan nilai pH bagi setiap bahan-bahan tersebut, bolehkah kamu semua mengenal pasti yang manakah bahan berasid dan bahan beralkali? Ya, betul. Lemon mempunyai nilai pH 2 dan susu mempunyai nilai pH 6. Merupakan nilai pH kurang daripada 7. Oleh itu, lemon dan susu adalah bahan berasid. Soda penaik mempunyai nilai pH 9 dan sabun mempunyai nilai pH 12. Maka, soda penaik dan sabun merupakan bahan beralkali. Ini kerana nilai pH kedua-dua bahan itu lebih daripada 7. Wah, sekarang kamu sudah tahu kan bagaimana hendak menentukan bahan berasid dan bahan beralkali menggunakan nilai pH? Bagus, murid-murid. Murid-murid,
adakah kamu tahu apakah bahan yang digunakan untuk menentukan nilai pH? Ya, bahan yang lazimnya digunakan untuk menentukan nilai pH di dalam makmal adalah penunjuk semesta, meter pH dan kertas pH. Dalam kimia, pH merupakan suatu pengukuran logaritma ke atas kepekatan ion hidrogen yang terkandung di dalam suatu larutan aqueous. Rumusnya ialah pH sama dengan negatif log hidrogen positif, yang mana log ialah logaritma asas 10 dan hidrogen positif ialah kepekatan ion hidrogen dalam unit mol per densimeter padu larutan itu. Dengan menggunakan rumus ini, kita boleh menentukan nilai pH satu asid atau kepekatan ion hidrogen melalui penghitungan. Mari kita lihat beberapa contoh pengiraan menggunakan rumus ini. Contoh 1. Hitungkan nilai pH bagi asid hidroklorik HCl dengan kepekatan ion hidrogen 0.5 mol per densimeter padu. Diberi kepekatan ion hidrogen ialah 0.5 mol per densimeter padu. pH sama dengan negatif log 0.5 sama dengan negatif kurungan negatif 0.3 sama dengan 0.3. Oleh itu, nilai pH asid hidroklorik sama dengan 0.3. Contoh 2. Tentukan kemolaran asid nitrik HNO3 dengan nilai pH 2.0. Diberi nilai pH asid nitrik ialah 2.0. 2 sama dengan negatif log kepekatan ion hidrogen. Log kepekatan ion hidrogen sama dengan negatif 2. Kepekatan ion hidrogen sama dengan 10 kuasa negatif 2 sama dengan 0.01 mol per densimeter padu. Kemolaran asid nitrik adalah 0.01 mol per densimeter padu. Contoh 3, hitungkan nilai pH bagi asid sulfurik dengan kepekatan 0.001 mol per densimeter padu. Diberi kepekatan asid sulfurik sama dengan 0.001 mol per densimeter padu. Asid sulfurik adalah asid diprotik. Oleh itu, kepekatan ion hidrogen sama dengan 0.002 mol per densimeter padu. pH sama dengan negatif log 0.002. pH sama dengan negatif kurungan negatif 2.698. pH sama dengan 2.7. Maka pH asid sulfurik sama dengan 2.7. Murid-murid, adakah kamu semua faham cara pengiraan menentukan kepekatan ion hidrogen dan kemolaran asid? Bagus. Tapi bagaimana pula jika kita hendak menghitung nilai pH bagi larutan beralkali? Untuk menghitung nilai pH larutan berkali pula, kepekatan ion hidroksida digunakan untuk menghitung nilai pOH sesuatu alkali, iaitu pOH sama dengan negatif log OH negatif, yang mana log merupakan logaritma asas 10 dan OH negatif mewakili kepekatan ion hidroksida dalam unit mol per densimeter padu.
hasil tambah PH dan POH ialah 14. Maka PH sama dengan 14 tolak POH. Baiklah murid-murid, mari kita lihat beberapa contoh pengiraan menggunakan rumus ini. Contoh 4, hitungkan nilai POH bagi larutan natrium hidroksida yang mengandungi kepekatan ion hidroksida 0.2 mol per desimeter padu. Diberi kepekatan ion hidroksida ialah 0.2 mol per desimeter padu. POH sama dengan negatif log 0.2 sama dengan negatif kurungan negatif 0.698 sama dengan 0.7. Oleh itu, nilai POH natrium hidroksida sama dengan 0.7. Contoh 5. Hitungkan nilai pH bagi larutan kalium hidroksida KOH yang mengandungi kepekatan ion hidroksida 0.03 mol per desimeter padu. Langkah 1. Menggunakan rumus POH sama dengan negatif log kepekatan ion hidroksida. POH sama dengan negatif log 0.03 sama dengan negatif kurungan negatif 1.5 sama dengan 1.5. Langkah 2. PH tambah POH sama dengan 14. PH larutan kalium hidroksida KOH sama dengan 14 tolak POH sama dengan 14 tolak 1.5 sama dengan 12.5. Contoh 6. Hitungkan nilai pH bagi kalsium hidroksida dengan kepekatan 0.05 mol per desimeter padu. Diberi kepekatan kalsium hidroksida sama dengan 0.05 mol per desimeter padu. Kalium hidroksida mempunyai dua ion hidroksida. Maka kepekatan ion hidroksida sama dengan 0.1 mol per desimeter padu. Langkah 1, POH sama dengan negatif log kepekatan ion hidroksida. POH sama dengan negatif log 0.1 sama dengan negatif kurungan negatif 1 sama dengan 1. Langkah 2, PH tambah POH sama dengan 14. PH larutan kalsium hidroksida sama dengan 14 tolak POH sama dengan 14 tolak 1 sama dengan 13. Murid-murid, cikgu harap kamu semua faham cara menggunakan rumus-rumus ini untuk menghitung kepekatan ion hidrogen, kepekatan ion hidroksida atau nilai pH larutan berasid maupun beralkali. Tahukah murid-murid, sebenarnya bilangan titik perpuluhan nilai pH berkait dengan angka bererti dalam nilai kepekatan ion hidrogen yang diberikan? Jika nilai kepekatan yang diberikan mempunyai dua angka bererti, maka jawapan nilai pH perlu dibundarkan kepada dua titik perpuluhan. Bagus semua. Setakat yang telah kamu pelajari ini, dapatkah kamu menyatakan perhubungan antara kepekatan ion hidrogen dan ion hidroksida dengan nilai pH? Tak
mengapa jika kamu tidak tahu. Untuk mengetahui hubungan kepekatan ion hidrogen dengan pH dan kepekatan ion hidroksida dengan nilai pH, kita perlu menjalankan eksperimen. Iaitu, eksperimen A mengkaji hubungan antara kepekatan ion hidrogen dengan nilai pH asid. Dan eksperimen B mengkaji hubungan antara kepekatan ion hidroksida dengan nilai pH alkali. Mari kita tonton video eksperimen yang dijalankan untuk mengkaji hubungan kepekatan ion hidrogen dan kepekatan ion hidroksida dengan nilai pH. Eksperimen A. Tujuan eksperimen. Mengkaji hubungan antara kepekatan ion hidrogen dengan nilai pH asid. Pernyataan masalah. Adakah kepekatan ion hidrogen sesuatu asid mempengaruhi nilai pH asid? Hipotesis. Semakin tinggi kepekatan ion hidrogen, semakin rendah nilai pH asid. Pemboleh ubah. Dimanipulasikan kepekatan ion hidrogen. Bergerak balas. Nilai pH. Dimalarkan. Jenis asid. Bahan. Asid hidroklorik HCl 0.1 mol per desimeter padu. 0.01 mol per desimeter padu dan 0.01 mol per desimeter padu. Radas, bika 100 sentimeter padu, silinder penyukat dan meter pH. Prosedur. Pertama, tuangkan 20 sentimeter padu asid hidroklorik yang berlainan kepekatan ke dalam 3 bikar yang berasingan. Kedua, ukurkan nilai pH setiap asid hidroklorik dengan meter pH. Ketiga, rekod nilai pH dalam jadual. Berikut adalah keputusan eksperimen yang telah dijalankan. Kepekatan ion hidrogen 0.1 mol per desimeter padu, nilai pH 1. Kepekatan ion hidrogen 0.01 mol per desimeter padu, nilai pH 2. Kepekatan ion hidrogen 0.001 mol per desimeter padu, nilai pH 3. Daripada keputusan yang diperolehi, semakin tinggi kepekatan asid daripada 0.01 mol per desimeter padu kepada 0.1 mol per desimeter padu, nilai pH menurun daripada pH 3 kepada pH 1. Oleh itu, kesimpulan yang boleh dibuat bagi eksperimen ini ialah semakin tinggi kepekatan ion hidrogen, semakin rendah nilai pH asid. Eksperimen B. Tujuan eksperimen, mengkaji hubungan antara kepekatan ion hidroksida dengan nilai pH alkali. Pernyataan masalah. Adakah kepekatan ion hidroksida sesuatu alkali mempengaruhi nilai pH alkali? Hipotesis, semakin tinggi kepekatan ion hidroksida, semakin tinggi nilai pH alkali. Pemboleh ubah, dimanipulasikan. Kepekatan ion hidroksida. Bergerak balas, nilai pH. Dimalarkan, jenis alkali. Bahan, natrium hidroksida NaOH 0.1 mol per desimeter padu, 0.01 mol per desimeter padu dan 0.001 mol per desimeter padu. Radas, bika 100 sentimeter padu, silinder penyukat dan meter pH. Prosedur. Pertama,
tuangkan 20 cm padu natrium hidroksida yang berlainan kepekatan ke dalam 3 bikar yang berasingan. Kedua, ukurkan nilai pH setiap natrium hidroksida dengan meter pH. Ketiga, rekod nilai pH dalam jadual. Berikut adalah keputusan eksperimen yang telah dijalankan. Kepekatan ion hidroksida 0.1 mol per desiliter padu, nilai pH 13. Kepekatan ion hidroksida 0.01 mol per desiliter padu, nilai pH 12. Kepekatan ion hidroksida 0.001 mol per desiliter padu, nilai pH 11. Daripada keputusan yang diperolehi, semakin tinggi kepekatan alkali daripada 0.01 mol per desiliter padu kepada 0.1 mol per desiliter padu, nilai pH meningkat daripada pH 11 kepada 13. Oleh itu, kesimpulan yang boleh dibuat bagi eksperimen ini ialah semakin tinggi kepekatan ion hidroksida, semakin tinggi nilai pH alkali. Baiklah murid-murid, cikgu harap kamu faham tentang hubungan nilai pH dengan kepekatan ion hidrogen dan ion hidroksida, iaitu skala pH mempunyai julat daripada 0 sehingga 14. Larutan dengan nilai pH 7 adalah neutral, di mana kepekatan ion hidrogen adalah sama dengan kepekatan ion hidroksida. Bagi larutan dengan nilai pH kurang daripada 7 adalah berasid. Semakin tinggi kepekatan ion hidrogen, semakin rendah nilai pH. Larutan yang mempunyai nilai pH lebih daripada 7 pula adalah larutan beralkali. Semakin tinggi kepekatan ion hidroksida, semakin tinggi nilai pH. Untuk menyelesaikan masalah penghitungan melibatkan nilai pH, pOH, kepekatan ion hidrogen dan ion hidroksida, rumus-rumus ini perlu digunakan. pH sama dengan negatif log kepekatan ion hidrogen, pOH sama dengan negatif log kepekatan ion hidroksida. Hasil tambah pH dan pOH sama dengan 14. Murid-murid, cikgu harap kamu semua faham tentang hubungan nilai pH dengan kepekatan ion hidrogen dan ion hidroksida. Murid-murid juga perlu menghafal rumus-rumus tersebut untuk membolehkan kamu menjawab soalan ujian dan peperiksaan. Baiklah, untuk mengukuhkan pemahaman kamu tentang nilai pH, mari kita sama-sama menjawab soalan latihan berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Adakah kamu semua sudah bersedia? Jom kita menjawab soalan. Soalan 1. Rajah 1 menunjukkan sebuah bateri yang berfungsi membekalkan arus elektrik untuk menghidupkan enjin kereta. Apakah nilai pH bagi elektrolit bateri kereta? A 1, B 5, C 7 dan D 14. Merujuk pada rajah 1, menunjukkan elektrolit bateri kereta mengandungi asid sulfurik. Asid sulfurik merupakan asid kuat yang mempunyai kepekatan ion hidrogen yang sangat tinggi. Oleh itu, nilai pH asid sulfurik adalah kurang daripada 7 dan menghampiri nilai sifar. Maka, jawapan bagi nilai pH bagi elektrolit bateri kereta ialah A 1. Soalan 2. Rajah 2 menunjukkan nilai pH bagi larutan P. Berapakah kepekatan ion hidroksida OH negatif? A 0.09 mol per desimeter padu, B 0.15 mol per desimeter padu,
C 1.12 mol per desiliter padu dan D 6.46 mol per desiliter padu. Diberi di dalam rajah 2, nilai pH larutan P ialah 13.19. Langkah pertama, menggunakan rumus pH tambah POH sama dengan 14. POH sama dengan 14 tolak 13.19 sama dengan 0.81. Langkah kedua, menggunakan rumus POH sama dengan negatif log kepekatan ion hidroksida, 0.81 sama dengan negatif log kepekatan ion hidroksida, log kepekatan ion hidroksida sama dengan negatif 0.81, kepekatan ion hidroksida sama dengan 10 kuasa negatif 0.81 sama dengan 0.1 mol per desimeter padu. Oleh itu, kepekatan ion hidroksida ialah 0.15 mol per desimeter padu. Jawapannya ialah B. Bagus, murid-murid. Baiklah, mari kita cuba menjawab soalan struktur pula. Soalan 3. Rajah 3 menunjukkan dua bikar yang mengandungi asid HX dengan kepekatan yang berbeza. Bikar A mengandungi asid HX dengan kepekatan 0.1 mol per desimeter padu. Bikar B mengandungi asid HX dengan kepekatan 0.01 mol per desimeter padu. Soalan A, nyatakan ion yang menyebabkan asid menunjukkan sifat asid. Definisi bagi asid ialah bahan kimia yang mengion di dalam air untuk menghasilkan ion hidrogen. Jawapan bagi soalan A ialah ion hidrogen. Soalan B, bikar asid HX yang manakah mempunyai nilai pH ialah semakin tinggi kepekatan ion hidrogen, semakin rendah nilai pH. Maka, jawapan bagi soalan B ialah bikar A. Bagus, murid semua. Kamu semua boleh membincangkan soalan-soalan tadi bersama guru kimia masing-masing. Murid-murid, sebagaimana yang kamu semua tahu, kebanyakan bahan dalam kehidupan harian kita adalah berasid dan beralkali. Mari kita lihat gambar ini. Gambar ini menunjukkan nilai pH beberapa bahan yang terdapat dalam kehidupan harian. Pentingnya kamu mengetahui nilai pH ini ialah murid-murid dapat mengenal pasti bahan tersebut berasid atau beralkali supaya kita jelas dengan cara penggunaan dan pengendalian bahan tersebut. Baiklah, murid-murid, ini saja yang dapat cikgu kongsikan untuk hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini, iaitu pertama, dapat menyatakan maksud pH dan kegunaannya. Kedua, boleh menghitung nilai pH asid dan alkali. Dan ketiga, mengeksperimen untuk mengkaji hubungan nilai pH dengan kepekatan ion hidrogen dan kepekatan ion hidroksida. Baiklah, murid-murid, sekian dahulu pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap semoga apa yang telah kita pelajari pada hari ini dapat membantu kamu semua memahami tentang nilai pH. Sekian dahulu, murid-murid, sehingga kita berjumpa lagi. Bye!